Jorge Pereira Diaz, lahir pada 5 Ogos 1990, merupakan penyerang Argentina yang pernah bermain di dalam Liga Super Malaysia untuk pasukan Johor Darul Takzim FC. Jorge Pereira Diaz dilahirkan di La Rioja, Argentina. Beliau memulakan kerjaya profesionalnya dengan Primera B National Club Ferro Carril Oyster. Pada 5 Mac 2013, beliau telah menandatangani dengan Lanús. Dia membuat penampilan sulung dengan Granate pada 13 April 2013 sebagai pemain gantian dalam perlawanan Liga di mana Lanús menewaskan All Boys 2-1. Jorge Pereira Diaz menandatangani kontrak selama 3 tahun dengan pasukan Liga Malaysia Johor Darul Takzim FC pada Mei 2014. Yuran perpindahan yang telah dikabarkan ialah $2 juta. Dia membuat penampilan sulung sebagai pemain gantian pada perlawanan separuh akhir pertama Piala FA Malaysia menentang Pahang FA. Pada 20 Mei 2014, dia menjaringkan 2 gol untuk membantu Johor Darul Takzim pulang dari ketinggalan 2-0 untuk menang 3-2 terhadap Lyon di Stadium Jalan Besar. Beliau menamatkan musim itu dengan 15 gol dalam 29 perlawanan Liga. Semasa musim 2015, dia menjaringkan 2 gol menentang Ayuwadi United dalam kemenangan 5-0 pada Piala AFC. Pada 12 Julai 2015, dia telah dipinjamkan ke Independiente. Diaz hanya membuat 7 perlawanan Liga untuk Independiente. Selepas 4 bulan tempoh pinjamannya, Diaz kembali ke JDT. Selepas tamat tempoh pinjamannya dengan Independiente, Diaz kembali ke JDT untuk musim 2016. Diaz merupakan penyerang berbisa bagi pasukan JDT yang serasi digandingkan bersama rakan senegaranya Juan Martin Lucero. Diaz juga menjaringkan gol-gol menarik sepanjang musim 2016. Beliau menjaringkan gol pertamanya pada musim 2016 apabila membenam T-Team FC 2-0. Antara lain, beliau berjaya mencetak nama selaku penyerang berbisa apabila meledak 1 gol dan 2 assist ketika JDT membelasah Ayuwadi United 8-2. Beliau juga menjaringkan gol kemenangan menumpaskan PKNS FC 2-1 dalam peringkat final Piala FA 2016. Setakat September 2016, Diaz berjaya membantu JDT menjuarai Liga Super, Piala Sumbangsih dan Piala FA. Setakat 17/9/2016, Diaz telah berjaya menjaringkan 17 gol dalam saingan Liga Super, 8 gol bagi Piala FA dan 4 gol bagi Piala AFC.